Nah, lihat muka surat 35. Tawakal kepada selain Allah terbagi kepada dua jenis. Muka surat 35. Yang pertama, tawakal dalam perkara-perkara yang makhluk tidak mampu menunaikannya kecuali hanya Allah. Contohnya, bertawakal kepada roh orang yang sudah mati dengan mengharapkan agar mereka memenuhi hajatnya, rezekinya, pertolongannya dan sebagainya. Perbuatan ini termasuk ke dalam syirik besar karena tidak ada yang dapat melakukannya melainkan Allah. Betul tak? Syirik ada berapa macam? Dua, syirik besar dan syirik kecil. Yang kedua, tawakal dengan sebab-sebab yang zahir dan biasa berlaku, seperti tawakal seseorang kepada penguasa atau sultan yang Allah Subhanahu wa taala jadikan mereka memiliki kuasa dan rezeki, atau yang seumpama dengannya. Tawakal jenis ini termasuk syirik khafi atau syirik yang tersembunyi. Ustaz ulang, tawakal dengan sebab-sebab yang zahir dan biasa berlaku, seperti tawakal seseorang kepada penguasa atau sultan yang Allah jadikan mereka memiliki kuasa dan rezeki, atau yang seumpama dengannya. Tawakal jenis ini namanya syirik khafi. Hadirin dan hadirat, sumber rezeki sebenarnya siapa? Allah. Namun demikian, kita ada bos, kita ada majikan yang melalui mereka kita dapat gaji. Oleh sebab itu, bila kita terlalu terikat dengan bos kita, majikan kita, bagi isteri, termasuk tak kepada suami yang selama ini menyalurkan rezeki, saraan. Oleh sebab itu, kita jangan keterlaluan. Apalagi macam Ustaz sebutkan 2 minggu yang lalu, bila suami meninggal dunia, kita pula suri rumah, tak ada income khusus, kita mula meratap-ratap seolah-olah dah putus tali tempat bergantung. Salah tak? Salah. Itu boleh membawa kepada syirik khafi. Orang yang dah tahu dia akan pencen tak lama lagi, alah, bila saya pencen nanti matilah saya. Seolah-olah pencen. Apalagi yang tak ada pencen. Sedangkan tawakal yang dibolehkan ialah tawakal insan dalam hal perbuatan yang termampu dilakukannya. Namun demikian, ia tidak boleh bertawakal kepada perbuatan tersebut walaupun ia bertawakal kepadanya, tetapi ia mestilah bertawakal kepada Allah dan bersandar kepadanya supaya mempermudah dan memperlancar perbuatan yang ia bertawakal di atasnya. Jadi tidak diragukan lagi bahawa bersandar kepada tangkal atau azimat dengan sandaran sepenuhnya, maka ia termasuk ke dalam tangkal jenis pertama, tawakal jenis pertama, iaitu syirik besar, seperti bersandar pada roh-roh orang yang sudah wafat dan yang seumpama dengannya, karena mereka tidak mampu berbuat apa-apa. Dan selain itu juga, karena tangkal azimat bukanlah termasuk ke dalam sebab yang zahir dan biasa, sebagaimana air sebagai sebab untuk menghilangkan dahaga, makanan untuk menghilangkan lapar, obat untuk menghilangkan rasa sakit dan lain-lain. Ustaz jelaskan mungkin lebih mudah macam ini. Bila seseorang memakai tangkal, hukumnya apa, Bu? Haram. Syirik. Haram tu je, maksudnya syirik. Haram terlalu luas. Minum arak pun haram juga, tapi tak syirik. Boleh tak Ustaz gunakan istilah setiap syirik mesti haram? Tidak semua haram itu syirik. Ya, berjudi haram, berzina haram, rasuah haram, tapi bukan syirik. Tapi syirik mesti haram. Malah haram nomor 1 itu adalah syirik. Sebab dia satu-satunya yang Allah larang, yang Allah tak bersedia memaafkannya bila mati dalam syirik. Kan? Nah, sekarang yang Ustaz nak tanya,
memakai tangkal untuk tujuan protek diri, hukumnya apa tadi? Syirik. Syirik besar atau kecil? Jawabnya yang betul dua. Boleh jadi besar, boleh jadi kecil. Bila Ustaz, dia boleh jadi syirik besar. Sebelum Ustaz buat contoh, ada beza tak syirik besar dengan syirik kecil? Apa dia? Maksud Ustaz, ada beza tak pada amalan kita bila kita buat syirik besar dan atau syirik kecil? Ada. Syirik besar, amal kita semuanya hancur. Syirik besar juga membuat seseorang kekal selamanya dalam neraka. Syirik kecil yang rosak amal berkenaan sahaja. Umpamanya kita salat zuhur nanti ada riak. Bila kita baca Quran kita ada riak. Pahala salat zuhur sahaja, pahala bacaan Quran ketika itu sahaja. Dia tidak menjejaskan bacaan Al-Quran atau zuhur yang sebelumnya. Dapat faham kan? Dan syirik kecil tidak mengakibatkan seseorang kekal dalam neraka. Nah, bila Ustaz, tangkal itu syirik besar. Bila seseorang pakai tangkal yang dia yakin, yang protek dia tangkal, bukan Allah. Dapat faham? Tangkal yang lindung dia, bukan Allah. Tetapi memakai tangkal jatuhnya syirik kecil bila dia tetap yakin yang beri dia protection adalah Allah. Tapi tangkal dia pakai hanya sebagai sebab usaha. Mengapa ibu-ibu memakai tangkal walaupun percaya Allah yang lindungi dia, sekedar menjadikan tangkal sebagai sebab jatuhnya syirik kecil? Apa sebab? Jawabnya, sebab dia telah menjadikan sesuatu sebagai sebab yang Allah tidak jadikan ia sebagai sebab. Ustaz bila haus, Ustaz minum. Bila minum hilang dahaga. Yang menghilangkan dahaga adalah Allah. Ustaz boleh tak katakan air penyebab dahaga Ustaz hilang? Boleh tak? Mengapa tak syirik? Sebab Allah memang jadikan air penghilang dahaga. Tak dapat faham? Allah memang jadikan air sebagai sebab dahaga hilang. Allah memang jadikan makanan sebagai sebab untuk datangnya kenyang. Oleh sebab itu, bila kita pandai-pandai menjadikan sesuatu sebagai sebab yang Allah tak jadikan ia sebagai sebab, malah melalui lisan Rasulnya nyata-nyata Allah larang pakai tangkal, dikatakan syirik. Kita pula, saya bukan percaya tangkal yang protek saya, hanya sebab saja, usaha sahaja. Kita kata tetap tak boleh, sebab Allah tak jadikan dia sebagai sebab. Sama hukumnya bila seseorang ditangkap mencuri, lalu dia kata, aduh sedap lagunya. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, begitu dicuri, dia kata minta maaf lah. Mengapa kamu mencuri? Agama kan suruh menyara anak isteri. Saya punya fikir cara yang paling tepat, saya mencurilah. Ini hanya usaha. Padahal mencuri, ada tak hukumnya yang ianya haram? Lalu kita gunakan perkara yang haram sebagai sebab untuk menyara anak isteri. Boleh tak? Lebih kurang macam itulah. Kalau dah dikatakan dikatakan oleh Allah, tangkal itu syirik, haram, lalu kita boleh tak gunakan istilah ini hanya sebagai sebab sahaja? Tetap tak boleh. Saya kira kita boleh faham? Faham tak? Nanti kalau tak faham kita boleh tanya kemudian.